Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khariwuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah mengalu-alukan pelaburan Australia selaku rakan perdagangan utama negara Brunei Darussalam pada tahun 2022 dalam usaha-usaha mempelbagaikan ekonomi negara. Kebawah Dulia Maha Mulia bertitah demikian pada Majlis Santap Negara yang dihoskan oleh Tuan Yang Terutama, General The Honourable David John Hurley, ACDAC Retired Governor General of Australia, sempena keberangkatan negara baginda. Kebawah Duli Yang Maha Mulia mula-mula berangkat ke upacara meletakkan kalungan bunga. Upacara berlangsung di Australian War Memorial, Canberra. Berangkat mengiringi Kebawah Duli Yang Maha Mulia ialah Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia dijunjung oleh Matt Anderson, Director of the Australian War Memorial. Baginda seterusnya dijunjung untuk meletakkan kalungan bunga ke memorial berkenaan. Australian War Memorial menempatkan tugu peringatan, museum dan arkib bagi memperingati rakyat Australia yang terkorban semasa peperangan atau operasi pertahanan dan juga mereka yang berkhidmat kepada Australia ketika dihadapi pertempuran. might recall the sultan many returned in 1945 Now, interesting... ke bawah duliang maha mulia paduka seri baginda sultan dan yang dipertuan negara brunei darussalam memulakan keberangkatan negara dengan menghadiri majlis sambutan negara majlis berlangsung di government house Canberra. Keberangkatan tiba ke bawah Duli Yang Maha Mulia dialu-alukan oleh Tuan yang terutama General The Honourable David John Hurley, ACDSC Retired Governor General of Australia dan diiringi dengan 21 das tembakan meriam. Majlis dimulakan dengan kebawah Duli Yang Maha Mulia menaiki pentas khas untuk menerima tabik hormat diringi dengan lagu Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Majlis diteruskan dengan pemeriksaan barisan kawalan kehormatan yang terdiri daripada anggota Australian Defence Force. Baginda kemudiannya disembah kenalkan kepada para pembesar Australia diikuti dengan pengenalan ahli-ahli rombongan delegasi negara Brunei Darussalam kepada tuan yang terutama Baginda kemudian berangkat ke majlis perjumpaan bersama tuan yang terutama dengan kedua-dua pemimpin mengalu-alukan bagi hubungan dua hala diperkukuhkan dalam bidang kerjasama sedia ada seperti pertahanan, pendidikan dan pertukaran antara rakyat serta penerokaan kerjasama dalam bidang baharu yang berkepentingan bersama. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam juga berangkat menghadiri majlis santap negara yang dihoskan oleh Tuan Yang Terutama Governor General of Australia. Majlis berlangsung di Government House. Semasa majlis santap negara, Kebawah Duli Yang Maha Mulia bertitah menzahirkan penghargaan yang amat mendalam kepada Tuan Yang Terutama serta kerajaan dan rakyat Australia atas sambutan mesra dan layanan yang baik dihulurkan sempena keberangkatan Baginda. Baginda bertitah menggariskan kesinambungan hubungan negara Brunei Darussalam dan Australia yang rapat dan baik yang mencerminkan sifat saling hormat menghormati dan persefahaman bersama. Australia was one of the first countries to establish diplomatic relations with Brunei in 1984. The elevation of bilateral ties to a comprehensive partnership is timely with the 40th anniversary of diplomatic relations next year. As Brunei's top trading partner in 2022, we continue to welcome Australian investment in our diversification efforts. Therefore, we look forward to Fruitful outcomes from the ASEAN Australia Business Forum in Sydney next week. Excellency, beyond our bilateral cooperation, Brunei has always valued the friendship Australia has shown us in ASEAN. It was during Brunei ASEAN chairmanship in 2021 that we established. The ASEAN-Australia Comprehensive Strategic Partnership. We look forward to further enhancing this important partnership in the coming years. Terdahulu, Tuan yang terutama dalam ucapannya menjelaskan kedua-dua negara berkongsi komitmen terhadap perdagangan terbuka dan berasaskan peraturan khususnya di rantau ini. Australia dan Brunei mempunyai persahabatan mendalam dan sejarah yang panjang sejak Perang Dunia Kedua apabila tentara Australia mendarat di Pantai Muara. Jika tanpa bantuan penduduk tempatan, banyak lagi nawa mungkin terkoban. Satu contoh terawal rakyat Brunei dan Australia bekerjasama dalam menyokong keamanan di rantau kita. Hari ini kita terus bekerjasama untuk menangani cabaran bersama. Termasuk perubahan iklim, keselamatan makanan, kesihatan mental dan kestabilan serantau. Saya gembira bahawa lewat hari ini kebawah duli bersama Perdana Menteri Albanese akan menandatangani pengisytaharan bersama bagi mengingatkan ikatan antara kedua negara kita kepada perkongsian komprehensif. Satu peristiwa penting bagi hubungan antara Australia dan Brunei Darussalam. Tindakan kuku seperti perkongsian komprehensif ini dan juga lawatan kebawah duli ke Australia pada minggu ini akan memastikan kekuatan hubungan kedua negara terus terjalan sehingga ke masa, masa hadapan. Sebelum berangkat meninggalkan Government House, baginda disembahkan dengan ucapan selamat berangkat oleh tuan yang terutama. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam kemudiannya berangkat menghadiri majlis perjumpaan bersama The Honourable Anthony Albanese Perdana Menteri Australia. Majlis berlangsung di The Lodge. Sebelum berlangsungnya majlis perjumpaan, Baginda Berkenan menandatangani Joint Declaration on a Comprehensive Partnership between the Government of Brunei Darussalam and the Commonwealth of Australia bersama The Honourable Perdana Menteri Australia yang mewakili Kerajaan Australia. Thank you. Semasa majlis perjumpaan baginda dan Perdana Menteri Australia berbincang mengenai isu-isu dua hala berkepentingan bersama termasuk penerokaan dalam bidang baharu seperti keselamatan siba, perubahan iklim dan keselamatan makanan. Joint Declaration merasmikan penaik hubungan ke perkongsian komprehensif. Kedua-dua buah negara akan merangka satu pelan tindakan untuk memberikan hala tuju strategik mengenai hubungan dua hala pada tahun-tahun akan datang. Pada sebelah malam, Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam berangkat menghadiri majlis santak malam yang dihoskan oleh The Honourable Anthony Albanese, perdana menteri Australia di The Lodge. Selesai acara-acara di Canberra, kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan yang di pertuan negara Brunei Darussalam berangkat bertolak meninggalkan Canberra, bagi meneruskan siri keberangkatan negara Baginda di Melbourne dan Darwin berangkat mengiringi kebawah Duli Yang Maha Mulia Yang Duli Yang Teramat Mulia Paduka Sri Pengiran Muda Abdul Matin. Sebelum berangkat ke Melbourne doa selamat dibacakan oleh yang berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar I much hope you enjoy my hometown in Melbourne. Thank you very okay. much. Your Majesty, your Excellency, Governor General, thoroughly <laughs> enjoyed I wish you well for the rest of Strategi Pembangunan Mampan ASEAN ASUS menyediakan rangka kerja untuk menangani cabaran dan meningkatkan taraf hidup penduduk yang tinggal di bandar. Ia merupakan salah satu inisiatif ASEAN di bawah Plan induk bagi kesalinghubungan ASEAN MPEC 2025. Setiausaha Tetap Infrastruktur, Perumahan dan Profesional Kementerian Pembangunan semasa bengkel ASUS menyatakan harapan negara Brunei Darussalam akan menggunakan kaedah ASUS dalam perancangan dan pelaksanaan pelan tindakan berkualiti tinggi ke arah pembangunan mampan. Menurut jurutera Awang Haji Amir Hishamuddin bin Pihin Orang Kaya Amar Pahlawan Datuk Seri Setia Awang Haji Zakaria, perbandaran mampan merupakan isu yang kompleks dan memerlukan usaha kolektif daripada agensi kerajaan, perniagaan, pertubuhan bukan kerajaan NGO dan rakyat. Into... Diadakan selama dua hari, Bengkel Strategi Pembandaran Mampan ASEAN dianjurkan oleh Badan Pelaksana Utama bagi Infrastruktur Lestari Brunei melalui Jabatan Perancang Bandar dan Desa. Bengkel merupakan platform bagi pakar dan pihak berkepentingan dari negara-negara ASEAN membincangkan dan berkongsi amalan terbaik dalam Pembandaran Mampan. Persekutuan Pengakap Negara Brunei Darussalam menganjurkan forum pengakap kelana Borneo di ibu pejabat pengakap. Penganjuran forum tersebut adalah bersempena 90 tahun penubuhan persekutuan berkenaan. Perasmiannya disempurnakan oleh Pengiran Haji Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hasan, Setiausaha Tetap Kebudayaan Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Forum antara lain bertujuan memberi pendedahan kepada ahli-ahli pengakap Kelana bagi membincangkan mengenai isu-isu yang bersesuaian dengan tema Empowering the Voice of Kelana. Forum menghimpunkan 80 ahli pengakap Kelana Sabonio. Kesusahan sebuah keluarga mangsa kebakaran mendapat perhatian pihak berkenaan. Buktinya sukarelawan Daerah Tutong Suka menyerahkan sumbangan berbentuk pakaian kepada keluarga mangsa. Sumbangan diserahkan oleh Awang Muhammad Sofian bin Haji Basri, pemangku pegawai Daerah Tutong selaku pengerusi Suka. Bantuan pakaian tersebut adalah hasil kutipan daripada orang ramai melalui program Sumbang dan Bantu anjuran Suka. Juga hadir ahli majlis mesyuarat negara. Satu kami di dapur makan, kita lihat ada letupan berlaku di bilik tamu. Kita lihat asap dah keluar semua api, Taruh kami turun dan aku terus mencari biniku dalam bilik untuk bawa turun untuk menyelamatkan nana, keluarga. Rombongan belia terdiri daripada 12 peserta bertolak meninggalkan negara malam tadi bagi mengikuti program pertukaran belia Korea Brunei di Seoul, Korea Selatan. Program tersebut akan berlangsung selama 10 hari sehingga 29 Jun ini. Hadir di lapangan terbang antarabangsa Brunei dan Umi Kalsum binti Haji Abdul Karim, pengarah belia dan sukan. Rombongan diketuai oleh Awang Muhammad Ali Noh bin Haji Masri, pemangku pegawai belia dan sukan. Kementerian Pendidikan menandatangani perjanjian persefahaman MOU bersama Share Life Wire Brunei untuk kolaborasi dalam pelbagai program latihan dan meningkatkan kemahiran keusahawanan serta inovasi dan kemampanan pelajar. Majlis berlangsung di Kementerian Pendidikan. Menandatangani bagi pihak kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia melalui Kementerian Pendidikan Awang Adnan Syatri Remy bin Haji Awang Abdul Rahman Ketua Pusat Keusahawanan Inovasi Kementerian Pendidikan Manakala Share Life Wire Brunei diwakili oleh Awang Muhammad Erwan bin Awang Haji Muhammad Said. Pengerusi Share Life Wire Brunei hadir Awang Julaihi bin Haji Muhammad Pemangku Pengarah Jabatan Pendidikan Co-Curriculum dan Awang Abdul Kawin bin Haji Yaakob Pengarah Program Share Life Wire Brunei. Empat puluh tujuh orang pelajar tahun 11 Sekolah Menengah Sultan Hasan Temburong yang memperoleh keputusan cemerlang dalam peperiksaan BC GCE peringkat O Level dan IGCSE bagi tahun 2021 diraikan dalam majlis penyampaian hadiah cemerlang peperiksaan tersebut. Hadir Awang Haji Metusin bin Haji Jais, pemangku pegawai tugas-tugas khas profesional Jabatan Sekolah-Sekolah. Juga diadakan penyampaian hadiah dan penghargaan kepada guru-guru yang mencapai peratus terbaik pengajaran bagi mata pelajaran BCGCE peringkat O dan IGCSE tahun 2021. tips untuk mereka berjaya adalah sentiasa membuat past year question dan cuba segala yang ada di laman web sekarang sebab sekarang kita orang senang untuk mendapatnya berbandingkan dengan dahulu kita hendaklah uh, bijak uh, mengawal masa uh, dengan belajar dan uh, cuba untuk uh, membuat past year questions uh, supaya kita tahu uh, bagaimana soalan yang akan keluar pada peperiksaan nanti Authority Kebangsaan Keselamatan Kesihatan dan Alam Sekitar Shena menganjurkan bengkel mengenai kepentingan mempunyai rejim keselamatan nuklear negara yang kukuh. Bengkel diadakan di salah sebuah hotel di Gadong. Bengkel diresmikan oleh Datin Zubaida binti Haji Mahmud, Ketua Pegawai Eksekutif sementara Shena. Pelaksanaan rancangan sokongan keselamatan nuklear bersepadu INSSP akan membolehkan negara Brunei Darussalam menghasilkan rejim nuklear security kebangsaan untuk menghadapi cabaran terkini dalam keselamatan nuklear termasuk ancaman siber, perdagangan haram bahan nuklear dan potensi penyalahgunaan teknologi nuklear oleh organisasi pengganas. all of her great colleagues in China. Uh, Majlis Penandatanganan Memorandum Persefahaman MOU antara Sekolah Antarabangsa Islam Miftah Anu dan Progressive Sembilan Berhad diadakan kemarin. Dengan MOU berkenaan, para pelajar dan pendidik antara lain akan dapat memanfaatkan sambungan internet berkelajuan tinggi serta membolehkan penyepaduan teknologi ke dalam persekitaran pembelajaran. Menandatangani bagi pihak Sekolah Antarabangsa Islam Miftah An-Nur yang amat mulia pengiran anak Haji Muhammad Ruzaini bin pengiran Dr. Haji Muhammad Yaakob, pengurusi lembaga pengarah dan Bilal Buttar, pengertua eksekutif sekolah berkenaan. Manakala bagi pihak progresif senang berhad ditandatangani oleh Dayang Haji Nurul Hania binti Haji Jaafar, ketua pegawai eksekutifnya. We now have the chairman? Tawaran pengambilan pelajar baharu tahun 7 Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah bagi sesi tahun 2024 kini dibukakan. Antara syarat kemasukan rakyat atau penduduk tetap negara ini dan berumur tidak lebih 14 tahun pada 1 Januari 2024. Borang tawaran boleh didapati di Pejabat Pentadbiran Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah atau dimuat turun melalui laman sesawang Kementerian Hal Ehwal Ugama www.kheu.gov.bn. Atau melalui aplikasi Telegram institut berkenaan. Borang boleh dikembalikan dari 10 Ogos hingga 19 Ogos masa waktu pejabat.